Sekarang kita dekat Zonda lagi. Dah menghala balik. Kita puas tengok kain untuk buat baju tadi. Puas lagi. Oh, tak puas lagi? Baus kejap ke? Puas lagi. Kena biji mata buta ni. Basikal ni. Okay, kita nak melalui di kawasan menjual lis. Sekejap. Ada sekolah kat kawasan ni. Sekolah lis. Sini hujan shred shower lagi. Bayangkan, daripada kita orang bangun tidur. Daripada nak tidur malam tadi sampai pagi tadi, semua keluar. Masih lagi hujan. Ni tempat-tempat jual lis. Tempat jual lis. Memang lis memang A lah. Serius A. Memang A. Tu kalau nak buat lis untuk orang kahwin. Oh lama. Memang terbaik lah. Ni ada yang best-best. Ada satu bil tu best. Itu superb lah. Superb, sangat superb. So tengok dalam sehari dua lagi. Syafiq, kalau beli lace sekarang okey tak? Okay. Ingat nak beli sekarang lah. Nak beli lace untuk why? Ada kedai belakang ni, ada kedai best. Saya selalu beli lah. Nak tengok yang situ dulu. Tengok harga, nak beli, tak nak beli banyak. Nak beli dalam 3 meter je. Sekejap macam tengok dulu. Sebab hari tu janji dengan wife nak kain macam ni. Ni tak tahu harga berapa. Kalau dalam tu saya dulu beli banyak dalam. Berapa banyak dapat, berapa murah dia dapat? Tak ingat lah kan, tapi list lagi 1,000,000 situ lah kan. Oh gila. Lagi timbul-timbul. Dalam lah. Dalam sana tu lah. Esok lah. Esok lah, okey lah. Esok hari lagi. Di tengok ni lah. Oh, tengok teaser. Teaser sikit. Aduh. Stay lah. Tengok sini. Bukan tekak orang perempuan je. Orang lelaki pun kecoh lah tengok. Tengok, bukan apa, bila kita tengok orang, bini orang cantik, kita pun nak bini kita cantik. So bila kita nak bini kita cantik, kita kena belanja, kena spend. Kain lis bersepah-sepah kawasan ni. Ya Allah, ugilah siapa, sesiapa kawan-kawan tycoon hak yang tahu pasal tycoon main Cina tapi tak ikut tycoon main Cina, ugilah. Rugi lah jadi kawan. Allah, mak cantik tu. Apa ni? Ui, lawa ni. Lawa. Lawa. Ini kimi tak sahaja nak? Usu. 55? Eh, dia cakap pula. Astagfirullahaladzim. Ini baru sikit, cakap banyak lagi. Banyak ini. I like. Very I like. 55 yuan tau, bukan ringgit. Oh. Kalau pergi Jekyll, hari tengok kat Kamda. Sorry. Tengok kat Kamda hari tu harga lebih kurang 189 semeter. Kamda. Ya. Yeah. Cute. Tak ada batu tu, dia kosong. Ni ada batu. Okeylah. Just stop.